Okey, kembali lagi dalam channel saya. Okey, hari ni saya nak unbox satu apa orang panggil gergaji daripada Jerman ni. Okey, kalau kata korang tengok dekat sini, brand dia onex German style. Okey, dia merupakan 2400 watt yang merupakan voltan dia 220 volt dan 50 Hz. Okey, kalau kata korang tengok dekat sini, diameter dia tulis dekat sini ni 185 mm dia punya shape ni. Okey, kalau kata korang tengok dekat sini, ada 6000 pusingan per minit. Dia punya pusingan ni agak laju lah. Okey, kalau kata dekat sini dia punya apa panggil, okey, dia cakap auto stop carbon burst hard prevent damage to motor. Okey, maksudnya dekat sini dia cakap dia berhenti sendirilah untuk mengelakkan kerosakan kepada motor ni. Okey, lepas tu kendala for easy wheel change. Okey, kat sini juga dia ada pengunci spindle dia ni untuk senang menukar dia punya bulat dia ni, ataupun apa orang panggil mata dia. Okey, lepas tu ada juga switch dekat sini. Dia cakap dekat sini lah. Okey, ni dia punya kotak dia. Okey, kat sini dia cakap quality product dia, pro quality product nombor 1 lah, tapi tak tahu betul ke tak, nanti kita akan buka dulu. Okey, sekarang ni kita akan unbox ni. Okey, saya akan pause sekejap video ni. Okey, sekarang saya sudah buka dia punya kotak dia ni. Okey, kalau kata kita tengok dekat sini, apa ya yang ada dekat sini. Okey, kita akan check satu-satu. Okey, dekat sini dia ada, sekejap, kat sini dia ada skru. Kalau korang tengok dekat sini, dia ada juga ni, dia ni tempat untuk letak dia punya ni. Kita boleh apa panggil tahan dia. Kat sini dia ada macam pengetak skru, dan skru spring, buku instruction ataupun buku panduan lah cara untuk guna benda ni. Ni dia punya circle ataupun bilah dia punya mata ni lah, mata gergaji ni. Okey, kalau kata korang tengok dekat sini, dia punya mata ataupun bilah ni, dia balut dengan apa ni, plastik ni, untuk melindungi kita lah ataupun pengguna lah daripada tercedera semasa untuk memindahkan ni. Okey, sekarang kita tengok lagi apa yang ada kat dalam ni. Okey, ini dia punya last item. Aku tak tahulah. Okay, ini dia punya mesin gergaji dia.
Okey. Macam mana dia buat keluar ni? Okey, sekejap saya pause video ni sekejap. Kita nak cuba keluarkan ni. Okey, sekarang saya sudah pun mengeluarkan dia punya gergaji ni. Okey, kalau kata kita lihat dekat sini, dekat bawah ni. Sekejap. Okey, ni adalah switch dia. Okey, ni adalah motor dia. Dia menggunakan US plug. Tak silap saya, okey, US plug. Kalau kata korang ada converter kepada UK plug, korang boleh convert dia. Okey, ni yang dia cakap apa tadi? Spindle lock. Okey, spindle lock dia dekat sini. Okey, ni adalah motor automatik dia. Auto stop lah. Okey, kalau kata ada apa-apa karbon ke, dia akan berhenti sendirilah. Lepas tu kita boleh cuci dia punya motor ni untuk mengelakkan daripada motor ni rosak. Okey, ini adalah tempat untuk kita apa panggil adjust dia punya mata ni. Okey, saya pun tak tengok lagi dia punya buku ni. Apa-apa pun nanti saya tengoklah dia punya macam mana. Okey, apa-apa pun ni saja review dia untuk mesin onex model ox-1061 ni. Okey, bagi saya dia punya kualiti dia, kalau tengok dekat sini dia punya apa panggil fizikal dia lebih kurang dengan saw ataupun gergaji yang bernama dekat sini lah, ataupun yang popular. Okey, contohnya apa panggil Stanley ke apa ke, rasa yang ni okey juga. Okey, itu sahaja daripada saya. Terima kasih.